kamu aja nak bersaing dengan sekolah tu kemamu. Sekolah kamu aja nak bersaing dengan sekolah pusat jerteh. Ketepikan ini semua. Ketepikan ini kita boleh mengatakan sekolah kamu raja ingin melihat bagaimana sekolah kamu raja boleh menjadi sehebat Eton, bukan hanya sehebat Eton, boleh jadi lebih hebat daripada Eton of England. Semangat sekolah kebangsaan kamu raja itu akan menjadi obor pembakar semangat untuk kehebatan pendidikan di daerah Besut pada masa ini.